Bukan malu sih. Ha. Sih. Bang, benda ni saya idamkan daripada saya sekolah menengah lagi, bang. La ilaha illallah, cap. Terima kasih, cap. Ya Allah. Dapat tempat pun. Abang, saya tadi tengah drive kereta tu. Tu orang kata abang kena ban. Saya macam, patutnya kan tak boleh ambil sebab abang bukan ada agensi kan. Haa. Saya merayu lah sejakat dekat cik tu. Tolong lah ambil-ambil. Dia jual baju lah pun benda saya kata kan. Jual baju tampan lah pun. Tapi mungkin ada orang lain tolong juga. Tapi saya lah cik MT Talk juga antaranya lah. Ya Allah. Dia kata buatlah macam mana pun jadi tolong lah saya kata kan. Ya Allah. Dia tengok abang live. Dia macam seronok. Ya Allah cap. Terima kasih ya cap. Allah akbar. Allah je lah cap. Balas jasa baik kau. Ada masa cap. Tak payah abang. Abang tak payah minta balas pun abang. Saya dapat naik ni saya dah seronok abang. Ya Allah cap. Cap. Kau datang esok jap. Tengok sebatu rinin cap. Raya. Cik, kau bawa cik. Kau bawa Acap cik. Baik bang. Acap duduk mana cap? Cap. Berak Greek. Terima kasih. Saya duduk Greek. Oi, Acap duduk Greek. Greek kampung Mambelon. Greek dengan Kuala Kangsar jauh cap? Dekat je. Sejam je. Saya kalau ambil barang vape kat sana. Oh, tu kau sebut benda tu boleh pula. Tak apa. Oh, jangan hisap je. Okey. Jap. Nanti abang abang ada main bola ke Kuala Kangsar dengan Syasik semua. Sebelah bulan Acap datang Kuala Kangsar, abang belanja Acap minum. Saya belanja abang makan. Tak apa. Kau tak payah belanja abang. Abang belanja kau minum ke kau nak makan ke kau nak pergi kat situ kalau ada water park ke kau nak main ke bagi tahu abang bawa kau. Mana Kuala Kangsar ada water park ni? Tak, sebab abang ada main bola kat Kuala Kangsar cap nanti. Oh, lawan BRM kan? Kalau kau cakap daripada Greek nak Kuala Kangsar tu satu jam, kita jumpa kat Kuala Kangsar cap. Nanti kau apa-apa boleh, kau boleh, boleh bang. Boleh. Kita lepak jap. Lagi satu bang, ada banyak benda tak boleh buat dalam TikTok bang. Itulah abang. Abang ni baru contoh, je cap. Contoh kalau abang meniaga beg kuning tu, abang jangan fikir orang. Sebab saya selalu kena warning tau. Bila kena warning tu, view kita akan jadi shadow ban, dia ada macam-macam ah. Habis kalau beg kuning apa abang tak boleh cakap apa? Dengar. Dia macam tengok, dengar. Bukan macam abang tengah live meniaga kan? Abang jangan fikir dengan orang. Abang seorang-seorang je macam tu. Oh, jangan. Maksudnya jangan baca komen macam tu. Bukan baca komen pun. Abang cuma jangan jangan interact lah. Jangan dengan orang lah. Jangan fikir. Oh, Fikir. Seorang-seorang nak baca komen semua boleh. Terima kasih Baskoda, terima kasih. Baskoda, terima kasih. Cap, macam mana abang nak bagi kau gift, cap? Tak ya abang. Abang ni saya tembang abang dah kira gift bang. Jangan. Abang tak tahu ni nak tekan gift di saat kita lagi. Tak ya. Jangan cap. Macam mana Abang tekan muka dia. Dah dapat. Kau relax je, Cap. Cap, mirror tu, Cap. Cap, kau relax je, Cap. Abang, Cap nak tanya. Abang nak suruh saya cermin muka saya ke? Tak. Ini cermin ni maksudnya. Astagfirullahaladzim. Dah. Cermin ni maksudnya, kalau kau buat baik, kau akan dibalas baik. Maknanya dia pantul balik kat kau. Itu dia punya simbolik ke? Dapat ajak. Dapat. Baik-baik kepala tu jap. Baik-baik kena kepala tu jap. Baik-baik kena kepala jap. Jap, kau relax jap. Uish, kau relax jap. Banyak. Dah bang. Kau relax. Dia bukan nak gig jap. Nanti jumpa tu kita akan itu yang lain jap. Ya Allah bang. Kau relax je, Cap. Itu yang masa kita nak ngeteh dekat Kuala Kangsar tu bukan Kuala Kangsar, Cap. Ini yang tanda persahabatan lah, Cap. Kau relax, Cap. Kurang-kurangnya apa dapat berniaga baju ni, Cap. Itu pun dah alhamdulillah dah, Cap.
Terima kasih bang. Tapi ya Allah bang. Cukup bang. Saya tak nak pergi, saya nak sembang je. Eh, cap. Tapi nanti kita lepak jam eh. Kalau kasar sebelah bulan ni. Boleh. Ya Allah cap, Allah je lah cap, balas jasa baik kau ni. Kau ni dah lah kenal abang, tapi kau syukur-syukur tolong abang untuk unban abang tu. Aduh, baik. Pura rezeki bang. Ui, cepat cap. Bumpat tu. Susuk 10 KKK dah. Terima kasih banyak cap. Abang, 10,000 bang, banyak bang. Aduh, baik. Kau punya bimbang kat abang, abang tak boleh live tu. Abang tengah hutang budi tu cap. Ada bang, sebab saya memang thank you, mama, saya abang. Memang minat abang kan, jadi saya tidak tengok malai. Tak apa cap, terima kasih banyak cap, terima kasih cap. Tu untuk brother abang yang kat atas tu, dia pun banyak tolong abang tu. Betul, Syashik brother abang yang kat atas, dia pun banyak tolong abang, guide abang tu. Thank you so Allah sultan. Akbar, semoga orang abang yang baik-baik ni abang bagi Syashik dia bang, tak apa bang. Thank you bang. Tak apa. Nanti kita jumpa cap, tapi kau jangan hampakan abang cap kan. Nanti kita abang nak jumpa kau kat Kuala Kangsar tu. Cap. Boleh bang. Kau jangan. Sekejap kau dah datang cap. Aku akan datang. Kita ngetek ke dengar sana, ada sana dengar cerita cendol dengan laksa dia power. Cendol sedap. Apa cap? Nanti kita kena cendol sana cap. Saya dah pernah ada main bola dengan kaki kat sana. Oh ya. Dia main berhub. Cuba abang panjat, saya thank you. Dia main berhub. Ya Allah bang, thank you abang. Allah Akbar. Terima kasih banyak korang bantu abang. Aduh, buat. Dapat abang meniaga malam ni. Nanti abang bagi kau baju abang, tapan tu nanti abang bawa untuk kau. Sama-sama. Allah, abang panjat. Sekejap abang, saya tutup kamera sekejap. Bang, dia malu bang. Dia dengar abang. Kesian dia. Aduh, abang tu hutang budi lah. Dia bang. Kalau tak abang si, macam mana abang nak niaga si? Ya. Bang, abang cek. Abang baru nak niaga kan. Saya cerita dia dekat live. Lepas tu dia masuk. Dia kata apa, dia tolong. Alhamdulillah lah, korang ni yang baik-baik lah semua. Terima kasih semua.